Come back, okay? Kembali lagi ke channel ini. So hari ini kita akan dengar tentang daripada Puan Jan dan juga testimony products, ya. Okay, ba? Hi, saya Jan. Saya ucapkan tahniah kepada owner Ulysses Ali Channel yang telah join dalam BioRage. Tahniah sekali lagi. Di sini saya ingin kongsikan lagi satu testimoni daripada Puan Siti Ainun yang akan berkongsikan kebaikan dan penggunaan beliau sendiri produk Good Joint. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Siti Ainul Binti Rahman daripada BioRich Sabah. Hari ini saya berkongsi dengan anda berkaitan dengan satu produk yang dikeluarkan khas oleh syarikat BioRich yang dinamakan Good Joint. Produk ini membantu bagi mereka yang berusia 40 tahun dan ke atas yang mengalami masalah-masalah sendi, ya, kesakitan kepada lutut, susah untuk melakukan solat, susah untuk melakukan aktiviti harian, maka inilah jawabnya, Good Joint. Ianya adalah satu-satunya produk hebat yang dikeluarkan oleh syarikat BioRich untuk membantu anda memperbaiki kesihatan anda. Oleh kerana itu, saya sangat sarankan gunalah Good Joint untuk kesihatan yang optimal. Jumpa anda di arena kesihatan anda. Bye-bye. Everyone, jangan lupa like, subscribe dan komen, ya. Okay, bye.